Di dalam kalangan peminat bola sepak tanah air, nama Zairo Anwar tidak perlu diperkenalkan secara panjang lebar lagi. Seorang pemain tengah yang terkenal dengan rembatan padu dan ketajaman penyudah dari luar kota. Zairo bukan sekadar pemain biasa, dia simbol semangat bola sepak Pantai Timur. Dilahirkan dan dibesarkan di Terengganu, Zairo mula mencipta nama bersama pasukan Terengganu FA, pasukan yang menyaksikan lahirnya seorang general padang. Musim demi musim, dia menjadi tunjang penting pasukan bukan saja dengan hantaran tepat tetapi dengan sepakan deras yang sering menjadi igawan ngeri buat penjaga gol lawan. Selepas beberapa musim yang sangat cemerlang, Zairo menyarung jersey T-Team FC, satu lagi kelab dari Terengganu yang waktu itu mula mencabar pasukan-pasukan besar di dalam saingan Liga Malaysia. Di sinilah Zairo membawa bukan sahaja pengalaman tetapi juga aura sebagai ketua pasukan, seorang yang disegani dipilih persalinan dan juga digeruni di atas padang. Musim 2012 menjadi detik paling mencuri tumpuan apabila Zairo muncul sebagai penjaring tempatan terbanyak Liga Super Malaysia dengan menjaringkan sebanyak 13 gol bersama T-Team. Kemuncak keranya diteruskan apabila Zairo menyertai Kelantan FA, pasukan gegasi Pantai Timur yang ketika itu sedang berada di dalam era kegemilangan mereka. Bersama The Red Warriors, dia menjadi sebahagian daripada skuad yang dibarisi oleh nama-nama besar dan terus menampilkan disiplin serta gaya permainan yang amat matang yang menjadikan beliau sebagai aset berharga. 2013 juga tahun yang boleh dikatakan gemilang di Kota Baru ketika pasukan itu berada di puncak kegemilangan di bawah Panji The Red Warriors. Beliau mencatat pencapaian membanggakan juga, juara Piala FA 2013, naik juara Piala Malaysia 2013, naik juara Piala Sumbangsi 2013. Ketika itulah Zairo memainkan peranan yang sangat penting dalam jentera tengah, membawa ketenangan, pengalaman dan juga ketajaman dari segi taktikal ke dalam pasukan bintang Kelantan. Dan detik paling manis adalah pada tahun 19 Februari 2006, Zairo mencipta sejarah peribadi apabila buat penampilan sulung bersama skuad kebangsaan Malaysia dalam aksi menentang New Zealand. Bukan semua pemain dapat capai tahap ini, tapi Zairo buktikan yang kerja keras, semangat dan disiplin mampu membawa nama kita ke pentas antarabangsa. Kini, walaupun beliau tidak lagi aktif di pentas utama, nama Zairo Anwar tetap kekal sebagai legenda bola sepak tempatan. Seorang pemain yang dikenang kerana rembatan roket, jiwa juang tinggi dan cinta sejati kepada bola sepak Pantai Timur. Nama Zairo Anwar akan terus dikenang bukan sekadar dalam statistik tetapi dalam hati para penyokong yang membesar melihat rembatan derasnya meletup di stadium. Terima kasih, legenda.